الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط يديه بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى السجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. صدق الله العظيم. Alhamdulillah kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dihimpunkan dalam rumahnya pada malam ini. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah. Ramai musafir, alhamdulillah. Saya pun tengok satu orang daripada orang yang musafir tadi, dia pakai macam Indonesia. Saya pun kata, "Bapak dari mana?" Dia pun kata, "Saya orang sini ya." Silap saya pun. Kita nak emas orang Malaysia dengan orang Indonesia nak emas. Baju pun baju batik pula, batik nak ke Indonesiaan. Dia jadi saya tulis, "Bapak dari mana?" Sambung. Bismillah, kita sambung kitab Adabut Ta'amuli Ma'al Quran karangan Syekh Ahmad Hussein Abdul Karim. Masih dalam bab isti'adzah. ولا يفتأ الشيطان يغلط القارئ تارة ويخلط عليه القراءة تارة ويشوشها عليه تارة فيخبط على لسانه أو يشوش عليه ذهنه وقلبه فكان من أهم الأمور الاستعاذة بالله تعالى منه. Dan syaitan tidak pernah berputus asa dalam menjadikan seorang pembaca itu melakukan kesalahan. Kadang-kadang dijadikan pembaca itu yukhallitu alaihi alqira'ata taratan. Dia jadikan bacaan pembaca tu bercampur. Kadang-kadang dia mengganggu atas pembaca itu, maka berlakulah kegelinciran pada lidahnya dan berlakulah gangguan pada fikirannya dan pada hatinya. Maka perkara yang paling penting yakni ketika membaca Al-Quran adalah al-isti'adzatu billahi ta'ala minhu, memohon perlindungan Allah Ta'ala daripadanya, yakni daripada syaitan.
Saya tulis di Facebook saya, ada pepatah Arab seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Ahmad Al-Maidani An-Naisaburi, iaitu innal jawada qad ya'thuru, innal jawada qad ya'thuru, sesungguhnya kuda pun ada kalanya tersadung. Bahasa orang putih apa? Horse sometimes stumble. Kuda pun kadang-kadang tersadung. Imam Ali bin Hamzah Al-Kisai, tokoh besar dalam bidang bahasa Arab, dikenali sebagai Al-Kisai, sehingga Imam Asy-Syafi'i, imam mazhab kita, siapa mengatakan siapa yang ingin mendalami nahwu, tata bahasa Arab, dia terhutang budi pada Al-Kisai. Al-Kisai bukan hanya ulama bahasa Arab, dia ulama Al-Quran, ulama qiraat. Dan beliau adalah seorang alim yang sangat disayangi oleh Khalifah Harun Ar-Rasyid. Kisai wafat 189 Hijrah, Harun Ar-Rasyid wafat 193 Hijrah. 4 tahun lepas Kisai wafat, Harun Ar-Rasyid wafat. Tapi Harun Ar-Rasyid lebih muda, meninggal pada usia 40-an. Kisai agak berumur, lahir 120 Hijrah, wafat 189 Hijrah. Kisai dengan Imam Al-Kisai dengan Khalifah Harun Ar-Rasyid rapat. Satu hari Kisai menjadi imam seperti biasa. Imam Al-Kisai jadi imam, dan hari itu dia baca la'allahum yarji'in. Sepatutnya la'allahum yarji'un. Dia kata, aku telah melakukan kesalahan yang tidak dilakukan oleh seorang bayi, seorang kanak-kanak. Tapi Harun Ar-Rasyid, Khalifah, tidak mencela aku dengan mengatakan akhta'ta, kamu telah melakukan kesalahan. Tak. Raja tak kata kat dia gitu, akhta'ta, kamu buat salah tadi. Tapi raja kata kat dia, ayyu lughatin hadha, ini lahjah apa? Ini lahjah apa? Padahal fahamlah, kalau budak-budak pun takkan buat kesilapan tu. Harun Ar-Rasyid raja, dia tahu tu salah. Tapi cara dia nak tegur Imam Kisai, dia kata ayyu lughatin hadza, ini lahjah apa? Padahal tidak ada langsung bacaan la'allahum yarji'in. Baik, Nahbak kata, walau sebesar manapun kedudukan seseorang dalam ilmu, terutama ilmu Al-Quran, kuda pun kadang-kadang tersadung. Bila Harun Ar-Rasyid kata macam tu, kata lughah apakah ini, lahjah apa? Dia jawab, qad ya'thurul jawad, kadang-kadang wahai tuanku ya Amirul Mukminin, qad ya'thurul jawad, kadang-kadang kuda pun tersadung juga. Nak bak kata kesilapan dalam bacaan ni boleh berlaku. Walau sealim Imam Ali bin Hamzah Al-Kisai, tokoh besar Al-Quran dan bahasa Arab. Dan antara sebabnya kadang-kadang kerana syaitan. Syaitan dia ganggu. Kadang-kadang yughallitu al-qari'ah, kadang-kadang dia bagi qari itu salah baca. Tahu dah la'allahum yarji'un, tergeleceh sebutan la'allahum yarji'in. Kadang-kadang dia menjadikan gangguan dalam kepala kita, dia mencampur adukkan ayat-ayat. Kita pun
wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Nampak? Dia bagi kita bercampur, padahal illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kadang-kadang dia berganggu, wa tawasaw bis sabr dulu, lepas tu baru wa tawasaw bil haqq pula. Dia bagi silap susun. Yukhallit, dia campur adukkan dalam kepala kita. Kita campur surah ni dengan surah ni, ayat ni dengan ayat ni. Kita baca awal surah Ali Imran, masuk tu ayat kursi. Awal surah Ali Imran, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Dia baca Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dia kata, awak aku masuk pasal lain ni. Puanya awal Ali Imran dia pergi tukang baca ayat kursi. Ghalid. Syaitan dia pandai. Yukhallitu alaihi al-qira'ah taratan. Kadang-kadang syaitan mencampur-campurkan pada pembaca itu bacaan dia. Kadang-kadang dia mendatangkan gangguan. Kita nak baca, kita rasa ayat tu macam betul, tapi rasa tak betul ni. Gangguan. Baik, kita sambung no. Jadi sebab itu disuruh untuk baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kadang-kadang kita baca tapi kita tidak menjiwai, bahkan terjemah pun tak. Koklah dia baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dia terjemah aku mohon perlindungan dengan Allah dari syaitan yang derjam. Apatah lagi nak menjiwai, ya Allah jaga aku daripada syaitan dalam amal yang aku buat ni, ya Allah jaga hatiku, ya Allah. Jadi kalau setakat dia baca, kadang-kadang dia masih main lagi syaitan. Tu dia baca, tu tengok gambar apa, sijin. Dan ni tengah viral gambar sijin, kerana dikatakan mantra-mantra di dalamnya adalah mantra yang asli. Walaupun yang pituntun kata tak seram, tapi mantra dia tu mantra betul. Sebab itu ada yang bermimpi-mimpi balik. Bahkan ada seorang syekh tadi bercakap orang putih. Saya tengok TikTok, ada lebih kurang 200,000 like. Dia sebut hati-hati, lebih baik tidak payah tengok. Jaga akidah kita. Dan kalau tengok, kena banyak baca a'udzubillah, kena banyak mohon perlindungan dengan Allah. Kerana bila kita tengok, boleh jadi qarin yang ada pada setiap kita. Setiap orang, Nabi kata dia ada qarin dia, sahabat dia daripada malaikat dan juga jin. Maka bila pergi tengok gambar lagu tu, kadang-kadang dia menjadikan jin yang ada dengan dia, qarin dia tu, cuba menipu daya dia, mempengaruhi diri dia. Tu syaitan tu mungkin tak ikut sama syaitan daripada mantra yang dibaca, tapi qarin daripada bangsa jin yang ada pada tiap-tiap kita, dia pemain tuan dia. Tu saya nak abang bukan suruh pergi tengok gambar tu, jangan tengok kalau boleh. Pihak kata jangan tu, dia nak pergi tengok lah, tak mana. Baik.
Jadi macam Pak Ngah tak apa, dia banyak amalan. Dia ada pelindung, dia duk amal. Dia duk nampak. Pak Ngah pun tengok saya pun kena pelindung balik. Sambung balik insya-Allah. Wa idza kanu jama'atan fadh-dhahiru anna at-ta'awudha sunnatun 'ala kulli wahidin minhum لأن المقصود اعتصام القارئ والتجاؤه بالله تعالى من شر الشيطان فلا يكون تعوذ واحد كافيا عن آخر. Kalaulah pembaca-pembaca ini sekumpulan, mereka ni ramai, maka pandangan yang kuatnya adalah membaca a'udzubillah itu sunat bagi setiap mereka. Tiap-tiap orang baca Quran 10 orang, satu kumpulan tadarus bulan Ramadan, maka isti'azah ini sunat bagi tiap-tiap orang. Kerana yang dikehendaki adalah perlindungan bagi qari dan penyerahan dirinya kepada Allah daripada kejahatan syaitan, bukan secara kumpulan, tapi yang dikehendaki adalah memohon penjagaan dan perlindungan Allah dan penyerahan diri pembaca itu kepada Allah, tiap-tiap orang ya. Maka tidaklah isti'azah yang satu memadai untuk semua, tak. Jadi tiap-tiap orang akan baca. Jadi bila kita baca ramai-ramai, kadang-kadang kita baca ramai ni macam kita baca Yasin. Maksud dia, apa yang disebut oleh ketua, itulah yang dibaca oleh yang lain. Ketua a'udzu billahi minasyaitonir rajim, yang jemaah pun a'udzu billahi minasyaitonir rajim, satu nada suara, sama-sama. Suara yang pegang mikrofon dengan suara yang tak pegang mikrofon satu suara. Ada kalanya macam tadarus. Tadal alif rasin, tadarus, tadarasa yatadarasu, tadarus. Maksud dia mesti ada sekurang-kurangnya 2 orang. Tadarus mesti 2 orang sekurang-kurangnya. Kita panggil dia bina al-musyarakah. Perkataan tadarus dalam bahasa Arab tu dia dianggap sebagai bina al-musyarakah, satu perkataan yang memerlukan penglibatan sekurang-kurangnya 2 orang. Seorang takkan jadi tadarus. Saya alhamdulillah lah sebulan puasa ni duk tadarus di rumah habis 30 esok. Itu tak panggil tadarus, tilawah sahaja. Tilawah. Tadarus dia mesti sekurang-kurangnya 2, seperti Nabi dengan Jibril alaihi wassalam. Baik, jadi bila baca, kita baca tadarus, pasal nak seorang mula dulu, orang pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Lepas itu orang kedua nak baca kuat juga, masuk perbincangan, baca pelan ke baca kuat. Maka orang yang menyambung bacaan dia pelan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah sunat baca pelan juga. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau a'udzubillah pelan, bismillah pun biasanya pelan. Jadi di sini pelan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqa, sambung tu ayat yang seterusnya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi orang pertama sahaja yang menguatkan a'udzubillah dan basmalahnya. Orang yang lain
baca. Pasal disuruh baca di sini. Kalau kita berjemaah, tiap-tiap orang kena baca. Tapi baca pelan bagi orang yang selain yang pertama. Baik, kita sambung untuk fa in qata'aha qata'a tarkin wa arada al-'auda jaddada. Kalau dia memberhentikan bacaan dengan niat qata'a tarkin, dengan niat nak berhenti sungguh, dan kemudian dia kembali membaca, maka jaddada, yakni jaddadal isti'adzah, jaddadat ta'awudz awil isti'adzah, maka hendaklah dia memperbaharui isti'adzah dia. Baik, dia baca Quran di rumah. Bila dia baca-baca, dia pun berhenti tu memang niat nak berhenti. Dengan niat dia tidak mahu meneruskan bacaan Quran lagi, dia nak berhenti dah. Ada kerja lain yang dia nak buat. Maka tiba-tiba dia patah balik baca Quran. Maka ketika itu jaddada, kata pengarang, hendaklah dia memperbaharui isti'adzah. Okey. Lain kisnya yang ini pula. Wa in qata'aha, wa in qata'aha li'udhrin aziman 'ala al-'audi kafahu at-ta'awudhul awwal ma lam yatulil faslu. Kalaulah dia memberhentikan bacaan dia kerana keuzuran, sedangkan dia berazam untuk kembali membaca, maka memadailah isti'adzah ataupun a'udzubillah yang awal, selagi mana perpisahan di antara bacaan pertama dengan kedua itu tidak panjang. Hak tadi dia berhenti, memang dia niat nak berhenti, tiba-tiba dia main balik. Bini ajak pi Maidin, dia berhenti berhenti. Bini kata tak apa bang, esok lah. Dia kata aku dah berhenti lah. Jadi dia pergi ambil balik Quran, dia sambung baca. Ketika itu dia kena a'udzubillahi minasyaitanirrajim semula. Sunat. Tapi hak ni, dia tengah baca Quran, tiba-tiba isteri dia mai, bang minta kunci kereta sah. Bentak mana dah. Maka dia berhenti tu bukan dia nak berhenti bacaan, tak. Tapi dia didatangi keuzuran, bini dia mai minta kunci kereta. Maka dia pun bagi kunci kereta, sat. Saya ambil sat. Dia mangkit sat, ambil atas mari, bagi kat bini dia. Maka dia tidak perlu ulang isti'adzah semula. Cukuplah isti'adzah masa dia awal-awal membaca tadi. Tu. Kalau malam yatulil fas, kalau masanya tak lama. Kalau sampai dia pergi cari kunci sampai tak jumpa, cari tang mana tak tahu. 15 minit duk cari kunci tak jumpa lagi. Tak mana, mak hang ambil kot, mak hang tanya akulah. Maka kalau lama mai balik baca Quran, biasanya tak mai dah. Dia tutup betul lah, geram kunci tak jumpa. Kalau dia main balik, a'udzubillahi minasyaitanirrajim balik. Baik. Benda halus-halus, no? Fiqh ni dia luas. Macam mana?
Yang tu bab sadaqallah. Ya. Betul. Kalau kira ada tak Nabi baca sadaqallahul azim ketika habis membaca Quran, tak ada. Tapi cuma lafaz tu banyak ditulis oleh para ulama. Banyak dalam tafsir-tafsir ulama-ulama bila habis sebut tentang ayat Quran, dia pakai sebut sadaqallahul azim. Sebab itu boleh sahaja kita baca sadaqallahul azim. Boleh sahaja kalau kita habis-habis baca Quran, Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tutup Quran dan tak baca sadaqallahul azim, tak ada masalah. Nabi tidak baca sadaqallahul azim. Cuma itu adalah tradisi dan amalan ulama yang diteruskan zaman berzaman. Baik, jadi saya nak sebut, kata fiqh ni luas. Saya cerita tentang cengkerek. Saya kata kadang-kadang pikir serangga kita pergi mengaikan, kita guna cengkerek, boleh tak? Boleh. Sisi pandangan yang kata boleh. Jangan main-main. Saya pun tak faham. Kalau dia guna umpan hidup, dia pergi mengai untuk dapat rasa tarikan, tu dia lepas balik ikan. Itu main-main. Hang bunuh satu nyawa untuk hang main-main rasa tarikan ikan. Biasanya orang guna umpan tiruan lah. Lepas tu kita dah guna cengkerek 10 ekor ke 15 ekor, ada lagi berapa ekor cengkerek. Kita biar mati. Akhirat tak kena jawab lah. Hai, jaga. Duk fikir. Kadang-kadang benda yang macam tu, kita ingat serangga tak ada apa, tapi di akhirat nanti kita tak tahu apa cerita. Jadi minta ampun, siap. Dah duk cerita bab cengkerek, kak ni seorang tanya. Itu nama kata fiqh, dia berkembang. Apa hukum kasih kucing, memandulkan kucing? Saya pun jawab, saya ingat binatang yang halal dimakan kita boleh mandulkan. Lembu, kerbau boleh. Lepas tu habis tu dia mai balik dekat meja kuliah, kita pun semak. Ternyata memang memandulkan kucing atau kita sebut kasih, hukumnya haram. Dia nak semayang. Memandulkan kasih kucing hukumnya adalah haram. Haram ya. Imam An-Nawawi menyebut dalam Syarah Muhadzab, beliau memetik pandangan dua ulama, iaitu Al-Baghawi dan juga Ar-Rafi'i. Kata kedua tokoh ulama ini, la yajuzu khisa'u hayawanin la yu'kal la fi sigharihi wa la fi kibari. Tidak boleh memandulkan haiwan yang tidak boleh dimakan, tidak ketika haiwan itu masih kecil atau dia telah dewasa, dia telah besar. Masa kecil pun tak boleh, masa besar pun tak boleh. Jadi hukum mengkasih kucing kerana dia binatang yang tidak dimakan adalah haram. Tu berapa orang duk kasih kucing? Jaga. Banyak benda yang kadang-kadang kita tak perasan. Memang ramai yang sebut macam tu. Tapi tu bila kita belah, kita kena mengambil risiko tadi. Sebab tu saya sebut guru saya Yaman, dia pelik tengok orang Melayu belah kucing dalam rumah. Dia kata kami tak belah, kami tak luang, kami tak belah. Mungkin suasana mereka lah kot, kita orang Melayu rajin belah dalam rumah dan sebagainya. Orang Arab mereka tak masuk dalam rumah. Sebab itu bila hari itu
Al-Fadil Ustaz, dia dikenali sebagai Tukku Pasir Gudang, Ustaz Maisa Draman, orang alim. Dia sebut isu ni, ada yang petikai. Netizen ni biasalah, dia kritik lu, dia kritik. Jadi saya tulis lah, saya bukan tulis apa, saya kata Ustaz Maisa Draman ni antara orang alim besar ni. Jadi beliau menyebut perkara ni selayaknya dibelah di luar rumah. Baik, tak apa. Untuk pandangan tu lagi viral pula. Saya kena maki pula. Baik. Ya, Abu Hurairah dia memang bermain dengan kucing, dia tak masuk dalam masjid. Abu Hurairah di antara sahabat yang tidur dalam belakang masjid, kawasan yang dipanggil sebagai sudut ahli sufah. Sahabat-sahabat yang tak berkahwin ni, yang makan minum mereka disarau oleh sahabat-sahabat lain, mereka miskin, ahlus sufah mereka ni. Jadi dia main luar masjid. Sekali tu Nabi nampak duduk dalam kum baju dia ni, lengan baju. Lengan baju orang Arab ni biasanya luas. Orang alim kadang dia besarkan kum ni. Lagi alim lagi besar dia punya lengan. Jadi masuk kucing dalam ni, dia main sampai dalam ni. Nabi nampak, Nabi gelarkan dia Abu Hurairah, bapa kepada anak kucing. Padahal namanya Abdul Rahman bin Sakhar radhiyallahu anhu. Main di luar rumah. Baik. Jadi saya cerita tu hak orang sebut, guru saya sendiri. Baik, sama noh. Jadi habis tamalah dia kasih kucing tak boleh. Tu kasih ayam, tak tahu ada orang kasih ayam. Ayam ni orang kasih makan. Okey, anu sambung balik. Jadi fik itu luah. Wa yakunu ta'awudhu sirran idza qara'a bis-sirri, dan hendaklah a'udzubillah itu dibaca pelan jika dia membaca secara pelan. Kalau dia pun a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, maka a'udzubillah sebelum tu pun a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, pelan. Macam kita baca dalam semayang, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, pelan. Cuma dalam semayang ni ada bab sikit. Okey, jadi kalau kita baca di rumah pelan, macam orang perempuan baca pelan, cuma dengar telinga dia ya, maka pelanlah a'udzubillah dia. Wa yujharu bihi fi qira'atil jahri idza kana bihadrati man yasma', dan dikuatkan a'udzubillah itu pada bacaan yang kuat, yakni ketika hadirnya, ketika adanya hadirat yang mendengar, orang-orang yang mendengar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wattini wazzaitun, maka dia kuatkan a'udzubillah dia kerana bacaan dia kuat dan ada orang dengar. Sambung ni. Sagi saya ulang balik sikit ni. Wa idza kanatil qira'atu bid-dawri fayuktafa bi jahri awwali wahidin thumma yusirru biha man yaqra'u ba'dahu litattasil al-qira'ah. Yang ni saya sebut tadi, apa yang tulis tadi. Apabila bacaan itu secara daur, secara giliran, satu, seorang demi seorang baca 2-3 ayat depan guru atau sebagainya, maka memadai. Fayuktafa bijahri awwali wahidin, maka memadai dengan dikuatkan bagi pembaca yang pertama sahaja, kemudian pembaca yang lain hanya memperlahankan isti'azah,
supaya bacaan itu bersambung. Litattasilal qiraah, supaya dengar bacaan itu bersambung. Macam ni kita dah sebut tadi. Bila kita baca giliran, orang pertama yang kuat, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wattini wazzaitun. Orang kedua tu baca siap-siap, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa turi sinin, supaya bacaan tu dengar semua satu nada cantik bersambung. Orang ketiga, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa hadzal baladil amin. Orang keempat pun sama, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Begitulah seterusnya. Jadi yang akan baca kuat a'udzubillah dan bismillah ketika kita baca secara lepas seorang giliran adalah orang pertama. Adapun yang selepas itu maka hendaklah dia membaca dengan perlahan. Baik, kita sambung no. Wasifatuhul mukhtarah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan sifat isti'adzah yang dipilih, yakni sirahnya, lafaz yang dipilih adalah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. وكان جماعات من السلف يقولون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Sebahagian daripada generasi salaf membaca a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim, tambah perkataan as-sami'il 'alim. Boleh a'udzu billahi Al-Qadir minasyaitanil fajir. Banyak lagi lafaz. Semuanya boleh, tapi yang paling afdal, yang paling dekat dengan lafaz Al-Quran, wa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitanir rajim. Apabila engkau ingin membaca Al-Quran, fasta'idz billahi minasyaitanir rajim. Surah An-Nahl ayat 98. Lafaz yang paling dekat dengan ayat tadi, ayat surah An-Nahl tadi adalah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Maka yang tu yang paling afdal. Tapi nak tambah a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Banyak lagi lafaz. A'udzu billahil qadir minasyaitonil fajir, dan sebahagian lagi. Baik. Wa fiha alfazun ukhra, dan padanya ada lafaz-lafaz yang lain. Yang ni yang saya sebut tadi. Wa qala al-Hilwani fi jami'ihi, berkata Imam al-Hilwani dalam jami'na, laisa lil isti'adati haddun yuntaha ilaih, man syaa zada wa man syaa naqasa. Kata Imam al-Hilwani, tidak ada bagi isti'adzah itu satu had yang terhenti ia padanya. Maksud dia, tak ada siapa boleh larang kita untuk mendatangkan mana-mana sirah. Dia bukan hanya hang wajib baca a'udzubillahi minasyaitanir rajim, tak boleh tambah lafaz lain. Tak boleh. Tidak ada larangan. Faman syaa, man syaa zada, siapa yang nak tambah, wa man syaa naqas, siapa yang nak kurangkan maka dia kurangkan. Dia macam salawat. Kita baca dalam sembahyang, Allahumma salli ala Muhammad, atau kita tambah Sayyidina. Yang mazhab Syafi'i macam kita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Adapun di luar punyalah banyak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana jami'al hajat wa tutahhiruna biha jami'as sayyiat. Sampai habis. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Macam-macam Allah yang saya duk baca masa kuliah. Allahumma ya daimal fadli ala al-bariyah, ya basital yadayhi bil atiyah, ya sahibal mawahib as-saniyah, salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sajiyah, waghfir lana ya dhal ula fi hadhihi al-ashiyah. Siapa pandai maka dia karanglah isti'azah panjang mana yang dia nak, silakan. Begitu jugalah salawat. Begitu juga salawat. Baik, kira apa dah? 8.28. Malam ni tak ada lawan apa kan? Manchester atau dah. Tapi semua ni bukan tengok bola ni, saya tengok. Macam saya rajin mengaji. Baik, sambung. Wa an tuhafidha ala qira'atil basmalah bismillahirrahmanirrahim fi awwali kulli suratin siwa surati bara'ah. Okey, masuk bab yang seterusnya, hendaklah pembaca itu. Di sini dia kata kat kita, wa an tuhafidha, hendaklah engkau menjaga atas bacaan basmalah, yakni bismillahirrahmanirrahim, pada awal setiap surah kecuali surah Al-Bara'ah. Surah Bara'ah, atau nama lain bagi surah Bara'ah At-Taubah. Baik, dan ni macam ni. Membaca bismillahirrahmanirrahim sangat-sangat ditekankan pada awal surah. Yakni bila kita nak mula ayat nombor 1 setiap surah, ditekankan sangat-sangat untuk kita terlebih dahulu membaca bismillahirrahmanirrahim. Isti'azah tadi awal bacaan. Awal bacaan, mula-mula buka mushaf nak baca, yang tu disunatkan isti'azah. Katalah kita baca, buka Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita baca, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Habis surah Tabat. Kita tak mula pada ayat 1 contoh. Sekarang kita nak sambung qul huwallahu ahad. Maka kuat penekanan ulama untuk kita baca bismillahirrahmanirrahim, sehingga ada yang menghukumkannya wajib. Ada ulama yang menghukumkannya wajib, tapi pendapat yang paling kuat dia sunat muakkad. Jadi bismillahirrahmanirrahim sunat muakkad dibaca ketika kita nak memulakan mana-mana surah. Dalam semayang pun sama. Bila imam amin, kalau dia nak baca tengah surah, dia takkan baca bismillah. Tadi saya baca surah An-Najmi, suratul Najmi. Saya mula dengan walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziyal ladzina asa'u bima 'amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Maka saya tak baca a'udzubillah lepas amin. Tapi imam-imam yang baca awal surah, bila amin, dia nak baca ayat pertama mana-mana surah, maka disunatkan dia bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Contoh. Jadi penekanannya bismillah ini pada awal surah. Tak payah. Dia tak payah baca auzubillah. Auzubillah awal rakaat mula tu.
kita berhenti saat untuk laluan azan. Tadi bila bertugas tak bertugas, bila jemputan ni. Allah. Baik, sama sikit. Wal basmalatu bukan dia tak habis ni Ustaz. Disunatkan membaca basmalah pada setiap surah kecuali surah Bara'ah atau nama lain At-Taubah. Maka ada perbincangan ulama, kalau kita baca ayat 1, ada dua pendapat. Pendapat pertama mengatakan haram, pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami. Pendapat yang kedua kata makruh, pendapat Imam Ramli. Kedua-duanya ulama yang menjadi panduan dalam mazhab kita. Jadi kalau seorang qari itu baca, contoh dia baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum minal musyrikin. Nampak? Dia mulakan ayat 1 dengan bismillah. Ada dua pandangan. Pendapat yang sering kita dengar di Malaysia, haram. Itu pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami. Pendapat kedua ada kata makruh, tak berdosa lagi. Pendapat pertama tadi berdosa. Okey, itu kalau ayat pertama. Dan yang dilarang tu awal ni lah, ayat pertama. Sama ada haram atau makruh. Tapi sekarang dia kata saya mula tengah dah Ustaz, saya baca laqad ja'akum, contoh hujung surah Taubah lah, dia baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, dia nak baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhir ayat, sampai habis dua ayat terakhir surah At-Taubah tu. Dia kata nak bismillah ke tak ni? Saya bukan baca ayat pertama. Maka jawapannya ada dua pendapat. Pendapat pertama kata harus. Pendapat kedua kata sunat. Pendapat pertama kata harus. Itu pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami. Pendapat kedua kata sunat seperti baca surah-surah lain. Itu pendapat Imam Ramli. Jadi kesimpulan mudahnya, yang di Malaysia ni biasanya dipegang macam ni. Kalau baca bismillah, lepas itu kita baca ayat 1 surah At-Taubah atau nama lain dia Bara'ah ni, hukum dia haram. Kebanyakan ustaz tajwid ke guru yang mengajar, dia akan kata lagu tu. Jadi itu pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami. Mula ayat 1 dengan basmalah adalah haram. Adapun kalau kita pegang-pegang mushaf, kita baca ayat 2 ke, ayat 3 ke, ayat 4 ke, ayat 25 ke, ayat selain ayat 1, maka kita boleh baca bismillah. Buat macam biasa ya. Cuma jangan ayat 1 sahaja baca bismillah. Ayat lain semua a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, macam surah lain, no? Jadi yang dilarang hanyalah memulakan dengan basmalah pada ayat 1 surah Al-Bara'ah, surah Bara'ah. Adapun pada ayat 2, 3 dan sampai habis, maka jika kita a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kita boleh bismillahirrahmanirrahim dan kita baca ayat yang kita nak baca. Contoh laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Okey, baik. Ni asal nak pergi tengok nasi Pakistan tak ni, no. Batu kawan. Tak apa. Cukup aku sampai ni, no.
Tapi saya tak apa. Kita wanti tani dulu lah. Dia tak apa nak semangat dah ni. Sangat nasi mana. Ya, betul sila. Tanya. Betul sila tu. Kalau macam dia baca Quran, kalau baca ayat dia baca pertama dia punya terjemahan. Lepas habis terjemahan kita nak baca ayat yang berikutnya. Kita perlu istiazah juga. Tak payah. Pasal kita nampak keuzuran, walau kita tak panggil dia keuzuran, kita tidak ada niat untuk berhenti bacaan. Jadi yang kita sebut tadi, kalau seseorang itu baca dan dia ada niat qat'u tarkin, berhenti dan meninggalkan bacaan, dia tak ada niat al-i'rad anil qiraah, dia tak ada niat untuk berpaling dari bacaan, cuma oleh kerana dia baca selang dengan terjemahan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Lepas itu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Dia tak perlu ulang sampai berkali-kali A'udzubillahi minasyaitanirrajim, pasal dia tidak ada niat untuk berpaling daripada bacaan dia. Allahu a'lam. Kita baca yang tak tafsir sama juga. Sama, selagi masih kita nak duduk dalam bacaan. Kalau kita tengok Nabi ajak kita bila sampai ayat azab kita mohon perlindungan. Bila sampai ayat tentang syurga dan sebagainya, mohon ke Allah mudah-mudahan kita dapat syurga tu. Tu semua menunjukkan kita sedang berhenti saat daripada bacaan. Tapi berhenti bukan untuk meninggalkan bacaan tadi, cuma disuruh macam tu sunatnya. Dan kita baca terjemahan untuk lebih tadabbur, maka tak perlu kita ulang balik. Wallahu a'lam. Habis nampak Syekh Faizul pun tak tanya. Alhamdulillah lah. Cepat sikit perjalanan saya. Ada. Tester menang saya, Sunan menang balik ni. Sama balik insya-Allah. Kita berhenti di sini dulu. Yang baik pada Allah, yang lemah ruang saya sejari mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dosa ibu dan ayah kami, guru-guru kami, pasangan hidup kami, zuriat-zuriat kami, serta seluruh umat Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, bahagiakan kami di sini, tenangkan hati kami di sini ya Allah. Ya Allah, lapangkan rezeki dunia kami dan jadikan di dalamnya keberkatan-Mu ya Allah. Ya Allah, bahagiakan kami di sana, tenangkan hati kami di sana, anugerahkan kami kekayaan yang sebenar-benarnya di sana, kekayaan hakiki dan abadi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.